Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Welcome everybody. Uh, okay. Uh, my name is Sharif Shamsudin, uh, the uh, associate consultant for Ibinger South East Asia. And uh, bersama saya adalah uh, saudara Central, uh, the director and the principal consultant for Ibinger South East Asia. So saya menyebut eh Saudara uh, Sentul untuk memberi sepatah dua kata. Over to you, Sentul? Selamat pagi, everyone. Good morning. I'm Sentul. I'm so happy to be with all of you. I'm sorry I can't speak Bahasa, uh, but okay. you are in good hands with Sharif. I've known Sharif for now for five, six years, and uh, we've become friends as well. And I'm really looking forward to him sharing these ideas in Bahasa. It's always good to have the ideas that you know we are sharing being shared in different languages so that it can reach more people. Uh, so uh, delighted to have Sharif on board here, and especially to share this uh, this webinar with all of you. Welcome, Sharif. Looking forward to the session. Yes, thank you, Central. Uh, sebenarnya kan, Central ni adalah siifu dan uh, mentor saya lah untuk. Uh, sejak tahun what it 2015 or 16 ya yeah, about 5 5 years 5 or 6 years ago 14 i suppose uh, beliau memperkenalkan saya dengan program yang amat menarik ini uh, program outward mindset satu program yang secara jujurnya uh, saya boleh katakan bahawa berjaya mengubah mindset saya ya yeah? behavior saya uh, hingga saya menjadi orang yang lebih baik Ya, satu waktu dulu, nanti saya akan ceritakan ya, uh, uh, sebagian daripada sejarah saya sebelum ni saya seorang yang inward. Jadi untuk uh, lebih kurang sejam, uh, saya akan cuba berkongsi dengan tuan-tuan, puan-puan, bagaimana, ya, teknik bagaimana untuk menjana prestasi. Uh, terutama di dalam dunia yang penuh mencabar tadi saya kata penuh pancaroba okey dan uh, especially di pandemic situation lah okey now uh, kita tahu dalam uh, setiap organisasi yang inginkan satu uh, prestasi yang tinggi dia ada banyak faktor ya yang perlu kita lihat a uh, dia tidak hanya bergantung pada satu atau dua faktor jadi saya ingat apa kata kalau kita sama-sama brainstorm, apakah faktor yang you rasa boleh menjana prestasi yang tinggi dalam organisasi? Okey. untuk itu saya nak tuan-tuan dan puan-puan share sekurang-kurangnya tiga tiga perkara yang perlu difokuskan. Ya, uh, kita akan gunakan secara fun uh, melalui mentimeter. Jadi saya nak tuan-tuan dan puan-puan Masuk ke Mentimeter eh, Kalau siapa yang tak biasa dengan Mentimeter uh, Apa tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan boleh buat adalah Type www.menti.com Dekat handphone masing-masing uh, You type menti.com pun boleh kalau dekat uh, browser tu Dan apabila ditanya kod atau password Just type 16 59 83 8 Okey, silakan. Okey, cantik. Competence. Okey, quality people. Uh, kita ada resources. Strategi. Okey, good. Come on. Uh, popular. Kalau boleh, kita nak penuhkan screen ni. Communication delivered. Betul? Hmm, tanpa komunikasi susah ya kita nak capai kita punya ni. Prestasi. Resources, yes. Correct. Culture. Ha, ini yang selalu bergamai orang terlupa. Culture. Doklah macam-macam kita ni tapi macam-macam ha, inisiatif tapi tak ada culture, hancur. Bak kata Peter Drucker kan? Culture is its strategy for breakfast. Ha, maksud dia, kalau kita tak stress culture, hancur kita punya strategi. What else? Teamwork. Yes. Minda. Mindset. Okay. Good uh, what else what else discipline yep true accountability macam mana tahu ya we need accountable people ya yeah? hmm. uh, what else discipline strategi sudah good leadership yep Effective communication. Yes, sometimes people fail to communicate the strategy towards the downline. line good resources uh, collaboration yep get the work in silo so it's good to collaborate between uh, different units different departments then we have business direction yep without direction you are going to lose your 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 focus your track you may uh, be off track or derail clear goals correct wow i think all oh, well, you have full uh, a lot of good uh, input here competence mm. patience yep that's a virtue if you don't have patience uh, i very difficult for you to, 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 to achieve anybody else innovation Yeah, good respect mm. Okay. Right. I'm going to stop now. Okay. Now, kita dah banyak sharing tadi. Very good ideas. Very well done. Thank you very much. Ah, uh, tapi kalau kita nak kata orang tu lebih structure, I would like to introduce you to this uh I think most of you know this. Uh you all, you all ingat tak? Model McKinsey 7S model model ni dia menekankan faktor ya macam sebahagian daripada faktor ataupun elemen ataupun komponen yang kita ceritakan tadi so dalam mengkiri 7S ni uh, ada tujuh faktor yang menjadi kunci kepada peningkatan prestasi organisasi so apa dia faktor-faktor tu okay right. kita ada structure, sistem strategi, style staff, Kilau dan share value. Sementara kan, walaupun kan, 7S ini faktor-faktor uh, dalam 7S ini kritikal untuk kita menjana prestasi yang tinggi. Actually, ada satu perkara dasar yang lebih mendalam yang akan menentukan sama ada faktor-faktor uh, ataupun elemen atau komponen dalam 7S ni boleh berjaya atau tidak. Mari kita explore apakah dia benda yang mendalam tu. Okey. Katakanlah ya, bulatan tu uh, melambangkan hasil yang kita ingin capai sekarang. Uh, kebiasaannya kan, hasil ni adalah di, di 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 hasil ataupun result ni adalah daripada uh, behavior atau tingkah laku yang kolektif. Setiap anggota kerja dalam organisasi itu ya tingkah laku yang memacu apa kata orang tu yang meningkatkan structure, strategi yang boleh membangunkan skill yang boleh membangunkan staff tingkah laku yang boleh melaksanakan style system dan shape value tetapi di bawah tingkah laku ni ada satu yang lebih bermakna lebih mendalam iaitu mindset sebenarnya mindset inilah, mindset inilah yang memacu tingkah laku. Dan bila tingkah laku itu dipacu oleh mindset, maka terhasillah, impactnya terhasillah result yang kita hendak capai. So itulah dia fundamental model Arbinger. Mindset drive behavior, behavior drive result. Okay? Now. Mari kita explore dengan lebih deeper lah lagi eh Tentang model Arbinger Mindset ni Kita tahu kan kalau uh, Kalau satu organisasi itu dia dah capai target Lazimnya lah, lazimnya I think you agree with me lah uh, Management akan suruh Okay, you need to have a new target A new more challenging target Jadi persoalan dia macam mana kita nak capai goals tersebut? Terutama dalam uh, Suasana pandemik ni Suasana yang penuh mencabar ni Macam mana kita nak capai goals yang baru? Ya? Yeah? Jadi Lazimnya Lazimnya uh, Management dia akan Kata orang tu Menerapkan tingkah laku yang diperlukan Atau behaviour yang diperlukan Untuk mencapai hasil yang baru tu The new result ya yeah? Uh, contohnya, you have to do this, this, this eh, Kita kena buat ni, ni, ni untuk mencapaikan hasil Benda ni diimpose oleh management Jadi, jadi uh, saya nak tanya tuan-tuan, puan-puan You can unmute yourself Atau you can type dalam chat box Adakah boleh berjaya Kalau kita hanya tumpu pada behaviour saja Tanpa mindset Boleh berjaya atau tidak? Silakan unmute yourself. Ah uh, tak boleh, tak boleh. Confirm tak, tak boleh. boleh. Ya. Lain lain macam mana? Boleh ke tak boleh? Mindset is very important. Mindset is very important. Okay, good. Siapa lagi? Siapa lagi? Boleh ke tak boleh? Boleh ke tak boleh? Just tinggal laku je. Anybody else? Sikit je lah, je lah. Ya? Ya, Cik Wan? Ya sikit je. Tapi mungkin berjaya sikit berjaya, eh. Kadang-kadang uh, uh, berjaya, kadang-kadang yeah. tak berjaya. Dia macam main tabla. Kadang-kadang kadang-kadang boleh, kadang-kadang tak boleh. Ha, okay. So, huh. now. Uh, jadi, apakah cara yang terbaik? Apakah cara yang terbaik? Kalau kalau ikut pengalaman saya lah eh. Uh, dulu semasa di, uh, saya dulu 38 tahun di TNB. Rupa-rupa nak cakap tadi. So, uh, semasa di TNB dulu, saya involved in uh, a lot of change initiative lah eh. Sebagai internal consultant. Kami hire uh, banyak international consultant di luar macam McKinsey, macam uh, this, apa ni Boston Consultant Group dan lain-lain. Dan banyak yang memang kita dah spend million lah million, probably berpuluh-puluh juta lah kan kita spend untuk hire this consultant. Eh, banyak yang berjaya, betul. Tidak dinafikan, banyak yang berjaya. Tetapi ada juga yang gagal. Ada juga yang gagal. Dan yang berjaya ni kan, jarang-jarang kita dapati mereka boleh sustain uh, inisiatif tu. For one reason on another lah kan. Jadi, uh, bila saya reflect balik kan, bila saya reflect balik kenapa ya kenapa kita tak boleh nak sustain kita dah spend berjuta ringgit uh, duit resources ya yeah? uh, masa so terbuanglah sayang kan kalau tak boleh nak sustain jadi uh, bila saya kenangkan balik kan kebanyakan lah, walaupun tak semua yang yang inisiatif-inisiatif adalah Diimpose, macam uh, orang putih kata, prescribe. Eh? Kita kena buat ni, kita buat ni, kena buat ni. Itu yang yang yang, yang apa ni uh, di disyorkan oleh consultant. Jadi Sikit pun tidak disentuh tentang mindset. Ya, yeah? sayang ya, yeah? sayang. Uh, jadi uh, rakyat marahin tu <laughs> di bawah sana. Mereka macam dah Lali dah Balik-balik kena new initiative, balik-balik new initiative. Yang dulu tak habis ni, yang baru dia masuk. So macam jadi uh, pun ada jugalah. Uh, saya pun mendengar juga keluhan-keluhan mereka ni. Jadi itulah dia. Bila reflect balik, satu ingredient yang kita gagal adalah untuk fokus kepada mindset. Now, untuk kolaborasi dengan apa uh, model Arbinger tadi, mari kita lihat apa McKinsey ya dalam laporan dia pada tahun 2014 cakap. Dia kata organisasi yang mengenal pasti dan menangani mindset dia kata ada empat kali kebarangkalian untuk berjaya dalam usaha organisasi change. Ya, berbanding dengan syarikat yang gagal menekankan mindset. Tu penting mindset ni. Okey. So cara baru macam mana kita nak pergi daripada hasil sekarang kepada hasil yang lebih baru? Jadi kita kena merubah bukan saja tingkah laku. Tingkah laku pun penting kena look at behavior but also kita kena ubah mindset. Barulah kita boleh mencapai hasil yang di harapkan. Now. Kalau kita lihat pada ni uh, dengan menekankan mindset ya, tingkah laku akan berubah dan hasilnya akan insya-Allah tercapai. Jadi kita boleh summarize ya, RBJ mindset model ni menyatakan bahawa mindset memacu prestasi dan hasil. Ya, bagaimana organisasi itu Dapat meningkatkan struktur dan strategi Bagaimana ia dapat membangunkan Kemahiran atau skill Dan staff bagaimana boleh Menciptakan style, sistem dan Shared value atau nilai bersama Adalah fungsi Di mana mindset manusia Beroperasi Okay next kita akan Melihat lebih Mendalam lagi kaitan Antara mindset, tingkah Laku dan hasil Okay kan manusia ni kan kalau ikut sains dia lah kita ada dua jenis mindset dua jenis mindset apa dia tu ya yeah. mari kita lihat uh, self deception paradox ya yeah. uh, dalam self deception paradox ni dia menyatakan ia adalah satu masalah tidak mengetahui oh, kita mempunyai masalah pernah tak kita jadi uh, kita berfikiran macam tu kita ingat kita ada masalah sebenarnya eh kita ingat kita tak ada masalah sebenarnya kita ada masalah kan kadang-kadang oh, kena orang lain beritahu eh Syarif kau ada masalah lah padahal kita in denial itu dinamakan self deception paradox jadi uh, ini adalah Mr atau Dr Terry Warner dia adalah founding father lah untuk konsep outward mindset ni uh, semasa beliau Uh, perkataan orang tu mengajar di Harvard di Yale di mana lagi, di Oxford University eh. ni semua universiti-universiti yang terkenal di dunia kan so dia come up with a uh, research, hasil kerja di mana I'm sorry uh, di mana di mana dia uh, menghasilkan satu konsep dinamakan self-deception paradox tadi dan menghasilkan sebuah buku yang dinamakan self betrayal ya dalam self deception paradox ni ia mendedahkan terdapat dua perbezaan mindset yang boleh membentuk interaksi manusia in, manusia dan pengalaman mari kita explore further ya kita explore apa dia tu dua mindset tu pertama kita ada outward mindset ya outward mindset yang kedua kita ada inward mindset ya apa dia outward apa dia inward outward adalah di mana kita punya objektif kita punya tingkah laku ambil kira orang lain ya mengambil kira orang lain contohnya kan ah nanti ya ah, kalau kita inward objektif dan tingkah laku kita hanya mementingkan diri sendiri. Kita fokus pada diri sendiri. Ya. Sebagai contoh eh ya, kalau kita outward mindset, kita akan peka terhadap orang lain. Ya. Kalau kita inward, kita akan buta dan tuli tentang keperluan orang lain. Kalau kita inward, kata kalau kita outward, kita mempunyai sikap berkolaborasi dengan orang lain. Tapi kalau kita inward, kita kita akan bekerja secara silo. Kalau kita outward, kita akan lebih responsible, bertanggungjawab ya, ada accountability. Tapi kalau kita inward, kita akan blame orang lain, kita akan salahkan orang lain. Ya. Now, kalau kita outward, kita inovasi akan terjalin, ya, inovasi akan terjalin. Tapi kalau kita inward, Uh, kita tidak ada kemajuan. Kalau kita outward kita ada commitment. Tapi kalau kita inward kita mempunyai sikap adakah aku kisah? Uh, dia tak kisah tak ada orang lain. Inward versus outward apa perbezaan dia lagi? Ya. Yeah. Kalau kita inward, kata lain ni kita eh, kita inward, kita tak ambil kisah eh, macam saya kata tadi ada aku kisah aku tak kisah peduli kau peduli orang lain macam mana saya kisahkan diri saya sendiri jadi ya yeah, jadi orang lain punya keperluan orang lain punya objektif orang lain punya cabaran bukan isu saya hmm? saya tak kisah pun hal orang lain ya yeah? dan objektif tingkah laku saya adalah fokus pada diri sini. kata orang putih tu, sel fish. You nampak tak uh, triangle tu kan? Triangle tu menunjukkan arah ke, ke diri kita. Maknanya inward lah ya. Uh. Now, bila kita inward, kita melihat orang sebagai objek. Kita melihat orang sebagai barang. Ya. Jadi bila kita orang lihat seorang sebagai barang atau objek ni, Uh, kita, apabila kita anggap dia macam kenderaan yang boleh kita kuda, maka kita mengkudakan atau menggunakan mereka. Eh? Yeah. Kalau kita lihat orang tu sebagai barang dan sebagai halangan, kita akan salahkan dia. Kita akan blame dia. Dan kalau kita anggap dia tak relevan, tak ada kena mengena dengan kita, kita cuma ignore dia. Kita abaikan dia. Ya, yeah. Berbanding dengan kalau kita outward. Kalau kita outward, kita akan ambil kisah. Kita akan apa kata orang peduli dengan orang lain, orang lain macam mana kita peduli diri kita sendiri. Ha, kalau you tengok kan dia punya ni, kita akan tengok orang tu macam orang. Bukan macam barang. Jadi apabila kita outward, kita kisah kepada orang lain. Kita faham mereka punya objektif, mereka punya keperluan, mereka punya cabaran dan sebagainya. Dan objektif dan tingkah laku saya, kita nampak dia punya triangle tu kan? Triangle dia mengarah keluar. Adalah mengambil kira orang lain. Jadi orang lain punya, kita ambil pedulilah. Dia punya objektif, dia punya cabaran dan sebagainya. Okay? So, itu perbezaan antara outward dengan inward mindset. Ya? Selain daripada tu. Selain daripada tu. Kalau saya inward, eh kalau saya inward, saya hanya fokus pada apa yang boleh saya capai. Orang lain punya pencapaian saya tak peduli. Eh, berbanding dengan kalau saya outward, saya akan fokus pada hasil bersama. Okey, saya nak bagi contoh sikitlah tentang pengalaman saya sendiri semasa zaman jahiliah saya uh, ni sebelum way before kita punya saya didedahkan dengan program ni. ini. Uh, I hate to admit it lah, dulu memang saya seorang yang inward ya. Tapi bukan selalu ya, uh, bukan selalu. Ada kalanya saya inward. Jadi kita ni manusia ni kadang-kadang kita inward, kadang-kadang kita outward. Kadang-kadang uh, kita tak sedar bahawa kita inward ya. Jadi kalau kita dah mindset kita dah kita apa kata program supaya menjadi outward, automatic tau. Uh, magic will happen. Jadi cerita dia macam ni. Kalau tak silap saya, 2015 waktu tu, ya, yeah, sebelum saya kenal Mr. Sentel yeah. uh, saya mempunyai konflik dengan my rakan sekerja lah sama unit. Jadi uh, disebabkan konflik ni, uh, jadi kami tak bercakap selama beberapa bulan. So, Tak ada komunikasi, tak ada kolaborasi, masing-masing kerja in silo, masing-masing menyalahkan orang lain, masing-masing tak pedulikan masing-masing punya peningkatan keperluan objektif cabaran dan sebagainya. Jadi benda ni kan, dia effect saya punya performance dan effect juga the uh, other person punya performance dan juga effect our unit and department performance ya. Jadi, uh, satu hari nak jadikan cerita. Satu hari, kami berdua dihantar ke program yang dianjurkan oleh uh, apa ni kata program mindset lah ni. Program mindset change. Jadi, uh, kebetulan ke, by design ke, I pun tak tahu. Jadi, dalam salah satu daripada uh, exercise atau modul ya, salah satu modul dalam program tu, uh, uh, center menceritakan tentang mindset dan sebagainya kan. And then saya suddenly realise lah bahawa saya ni sebenarnya orang seorang yang inward mindset. And saya inward terhadap individu tersebut. ya yeah? Individu tersebut. Jadi uh, saya gather enough carriage lah. In one of the exercise yang di apa ni dijalankan saya gather enough access enough courage untuk approach that person dan apologize and admitted to her. Ah, baru tahu perempuan kan. <laughs> admitted to her that uh, I'm actually inward towards you, Saya kata kat dia. And then dia pun mengaku bahawa dia pun inward terhadap saya. Jadi uh, We manage to patch things up though. Then and then though. And then kita kata, oh, okay lepas ni kita kosong-kosong eh puan. Okay, then dia pun okay lah. And, you know, uh, even after kita dah bertukar jabatan, eh, dia pindah ke jabatan lain, saya berpindah ke jabatan lain, we are still, yang kata orang tu, outward mindset antara satu dengan lain. Jadi kalau Uh, kami saling ni lah Cik Syarif boleh uh, Saya bantu Dia kata Wah, Kita berseronok Dia nak bantu kita kan Ataupun saya tanya Puan uh, Do you need any help that? Okay So no, Secara Automatic tau uh, Contohnya kan Bila saya angkat telefon kan uh, Ada or, uh, Orang saya Kenal atau tak kenal saya, Is there anything that I can help you That's automatic Kalau kita outward -out mindset Ya yeah? Help Bantu itu is a key word one of the apa ni learning of the this outward mindset punya program okay so uh, saya boleh rumuskan eh kalau kita outward mindset magic happen okay mari kita lihat inward uh, tentang continuum inward mindset eh inward mindset ni actually dia macam satu continuum tau kita ada dua end of the continuum ya yeah. satu continuum di satu site tu, uh, seorang tu akan, seorang innocent eh, dia akan berkomitet, dia akan berdedikasi, dia akan mengharapkan hasil yang terbaik untuk diri dia eh. Dan dia akan menjalankan tugas dia secara katung ikhlas. Tak ada niat buruk pun. Eh. Dan at the other end of the katawan tu, uh, uh, spectrum of the continuum uh, Memang ekstrim lah, memang gila-gila babi punya gila-gila punya um, What you call it, uh, uh, inward ya yeah? uh, Dia hanya fokus kepada diri dia sendiri, dia punya triangle tu Remember, uh, facing toward him or herself Okay, now dalam continuum inward mindset ni kan, tak kiralah lah kita kat mana ke, kat kiri ke, kat kanan ke, jika kita kita tidak mengira atau mengambil kira orang lain dan impact kita terhadap mereka, kita masih lagi dianggap inward mindset. Okey Sebagai contoh lah, yang ekstrim ke apa kata inward tu, memanglah sah-sah. Tapi ada juga orang yang perform ya. Ya, orang yang perform, yang dedicated Dia punya KPI tinggi Tapi dia masih tetap inward juga Kenapa? Dia tak fikirkan orang lain Dia cuma fikir KPI dia sendiri Itulah dia Okay Dalam banyak organisasi kan Ada Boleh dikatakan kata-katalah Pemimpin memang semua positif lah eh Niat mereka baik Tapi kadang-kadang mereka mempunyai masalah Ya Mempunyai masalah subordinate dia yang mungkin memberi cabaran pada mereka, mungkin dari isu uh, HR ya, uh, contohnya ada konflik, ada pekerja secara silo, ada lack of ownership, no teamwork, uh, lack of relationship, dan bila tengok score engagement, apa ni employee engagement score dia kan, EES kan, kadang-kadang uh, very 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 low lah. Ya? Okay, so macam mana boleh terjadi ya? Macam mana boleh terjadi? So, kita tanya balik diri sendiri. So, kadang-kadang kita salahkan. Alah, dah mana? Dah macam mana nak buat? Dah nasib kan? And then, kadang-kadang apa nak buat? Dia orang bagi kita orang yang tak ini, tak betul. Dia bagi kita square pack in a round hole punya orang. Macam mana kita nak ni? So, start blaming. People start blaming. Okay, now. Sebenarnya kalau kita macam ni kan, kita di dalam continuum inward mindset ni sebenarnya kita hanya menyamar. Kita ingat kita outward, especially orang yang innocent tadi kan, eh, sebenarnya dia menyamar. Kenapa? Uh, dia menyamar dia outward mindset tetapi sebenarnya tidak. Mereka masih lagi inward mindset. Ini digelar outwardly nice, outwardly nice inward mindset. But still... They are inward. Jadi, untuk ini implikasi dia kalau benda ni terjadi kepada komponen-komponen dalam 5S ni memang sukarlah untuk kita mendapat hasil yang kita harapkan. Ya. Yeah? We need to look at mindset ya. Yeah? Jadi untuk illustrate further, ya, yeah? uh, mari kita lihat uh, Video ni, tapi saya nak memperkenalkan uh, the superstar of the video ni, Alan Mulally. Yeah. Alan Mulally sebenarnya adalah bekas uh, presiden atau CEO Ford. Yeah, sebelum dia ke Ford, dia telah di uh, dia dah bekerja dengan Boeing dan manage to kata orang to help Boeing uh, transform. Dan dia dibawa ke Ford untuk transform Ford daripada satu syarikat yang rugi kepada satu syarikat yang untung. Eh? Pada ketika itu Ford ya mengalami kerugian sebanyak 17 bilion US dollar setahun. Banyak tu eh. Kali empat, ah, tahulah berapa banyak bilion tu. Okay. Alright, now. Uh, Video yang akan saya tunjukkan sebentar lagi menunjukkan bahawa betapa pentingnya perubahan mindset untuk menjadi menjana prestasi yang tinggi. Okay, now let's watch the video. Tetapi sebelum kita watch video tu, saya nak tuan-tuan dan puan-puan perhatikan ya. Uh, bila kah masa executive-executive uh, kak Ford ni dia inward mindset, dan bila kah masa mereka outward mindset. So enjoy the video. Remember, I told you that that within a couple of days, uh, the forecast was we we're going to lose $17 billion. So I started the business plan review. The charts are flowing, 320 charts. We even have them color coded red, yellow, green. Any change on the chart is in blue. So there's lots that doesn't change. All you're looking for is what has changed. You don't want to hear a long explanation about what what's going on. What, what you want is that everybody knows the plan, everybody knows the areas that need special attention. So the color, got the you got the charts going and i it was about three or four weeks the data's flowing and all the charts are green and i i stopped them, and i said you guys we're going to lose $17 billion is there anything that's not going well here <laughs> eye contact goes to the floor nobody says anything now I remember that culture you asked about it wasn't okay to bring things up I mean, it was command and control. You know, people disappeared. Um, <laughs> so, I think uh, another week went by and they were green. And, and of course, they've got me. They got this new leader. What, what's this leader going to do? And so, the next uh, two weeks later, um, Mark Fields, who's the, the leader of all the Americas business—Canada, uh, the United States, and South America—had an edge launch in Oakville, Canada, and they had an actuator issue on the tailgate. So he stopped production because we're going to be best in class. We're not going to deliver one vehicle unless it's done and, it, and, it's, and it's the best in quality. So he had like two or 3000 edges, you know, sitting out on the tundra. Thank God it was cold. So they weren't sinking in because when you stop production, I mean, I mean, uh, it's a big deal. Uh, and so up comes his chart for the launch of this new edge and it's bright red. And I mean, you, it got so quiet. I, I, you know what they're all thinking. It's over. Mark's gone. Sch, gone. Sch, he's out of here. And then what's this new guy going to do? So I started to clap. <laughs> now they knew that was the sign. The door was going to open. Somebody's going to come in. Mark's out of here. <laughs> well, I, could just, I could just feel it. I mean, it just. And, and I said, Mark, is there anything that we can do to help you with that? And before Mark. Could say one word. Benny Fowler, who is the head of quality now worldwide, said, Mark, I think I've seen that issue on a launch that we did six months ago. Because you know, in the car business, you have so much product coming out. I mean, it's so, so exciting. Um, and then Joe Hendricks, at the time, he's the leader of all Asia Pacific now, was the head of, of manufacturing. And he said, You're going to need some. Manufacturing engineers, because as soon as you find that problem and fix it, you're going to have to change all those vehicles and get the production going again. I'll have, those, I'll have, the, I'll have the, our dynamite talent up in Canada immediately. And then uh, Derek Kuzak, who leads product development worldwide, uh, says, Mark, I've seen that technical issue on such and such five years ago or something. I'll get right on that. That exchange took 12 seconds. 12 seconds. We went on to the next chart, of course it was green. <laughs> <laughs> One of the next chart, it's green. Um, the next week I think it was still red, Mark's chart, everything else was green. Next week I think he changed it to yellow because they found a solution and now they're implementing it. I think the next week it turned to green and boom, all the vehicles started going. And then probably the, one of the most exciting days of my life, both from a, oh shit, I mean, uh, this is a terrible situation. <laughs> sorry. So sorry. Um, to uh, my gosh, we're going to make it, was the following week. And guess what the charts look like? They look like a rainbow. <laughs> like a rainbow. And I'm, I'm going, oh my goodness. I'm, now the data says, Right here, why we're losing $17 billion. Because the data sets you free, right? Data tells you everything. But also, now it was safe enough that you could share how it was. You weren't red, the issue you're working on is red. As a matter of fact, the expectation is that everybody really does know what the situation is, because you can't manage a secret. People can't help if you don't know what the real situation is and it's safe and you're not going to get uh, killed now you can imagine the accountability around the table are you going to be read on an item and then you're going to go through the week and come back and, and say to all your colleagues i was really busy last week i didn't have a chance to work on that i mean the pressure in a positive way is like fantastic because everybody there is trying to figure out how to help go forward so on that one day it was probably i was at it was probably like oh my gosh this is really in bad shape we all knew that on the other hand i knew at that moment that we were going to be able to turn ford around okay alright uh, i hope you can unmute yourself okey uh, ada soalan saya nak tanya ni jadi di peringkat awal apakah mindset yang ditunjukkan oleh uh, executive executive Ford tu mereka inward ke atau outward Silakan. Inward, inward. Inward, yang lain inward ke outward? Thank you Cik Jamal. Inward ke outward? Welcome. Ya? Tak yeah? dengar? Mula-mula inward lah. Ah, mula-mula inward lah kan? Ah. Ha. Okay, then ada kat punjung video tu kan? Adakah mereka inward ke outward? Outward. Oh. Everybody can unmute yourself please. Kita Awad. nak. Awat? Awat baru ada result? <laughs> ah. Ah, mula-mula mati-mati temberang kan? Kan? Betul tak? Betul. Semua kata hijau tapi Betul. Ah, semua temberang. Pernah pernah tak benda ni berlaku dekat kita punya organisation? Selalu. Ah. So selalu. Aduh, betul lah selalu eh. Hmm. Ya benda ni universal leh. Hmm, universal. Okay, now jadi eh uh, kat mana kan dalam video ni kan kat mana menjadi kunci pada perubahan tiba-tiba dia boleh berubah mindset daripada individu coward. apa yang membuat mereka berubah mindset tu anybody kalau siapa ada masalah unmuting uh, boleh chat type your answer dekat chatbot saya boleh baca dekat chat ni anybody apa apa yang menjadi uh, the key to the change in in mindset from inward into outward apa yang menjadi kunci kepada tu when they start to communicate with each other boleh kuat sikit tengah eh, boleh? when they start to communicate with each other may they yes, like partly it. ya partly ada komunikasi ada lagi tak saya nak mencari kunci dia tu awareness, awareness to pack up so apa dia apa yang menjadi kunci saya saya nak cari lagi ni gali kita nak gali gali Tiba-tiba, takkan tiba-tiba je kan? Boleh tiba-tiba boleh dia orang Magic ke? Tak ada kan? Ha, so apa apa yang menyebabkan dia Outward lah tiba-tiba yeah. Anybody? Nak cuba? The willingness to accept is other Ya yeah, Cik Sofian, apa dia? Tak dengar uh, the, willingness, the willingness to accept each other Acceptance The willingness to accept Each other Oh dah dekat dah tu ha, Dah hampir dah tu Last one, last try, last try. Siapa nak try? Kalau ada coklat kat saya ni, saya bagilah kalau siapa dapat jawapan betul. Lalu, kalau dalam workshop face to face, saya bagi coklat. <laughs> okay, apa dia? Anybody? Kalau kita tak ada jawapan, saya lah bagi jawapan lah eh. Kunci dia adalah Alan Mulally itu sendiri. Ha, betul lah. Ha, dia, ada ke dia blame? Ada dia tak ada standard kan cara percakapan. Ah, orang yang mengaku yang merah tu kan <laughs> yang tunjuk yang secara jujur tunjuk color dia merah tu kan, ada ke dia buang kerja ataupun dia marah? Ada tak? Tak ada kan? Tak ada. Tapi orang yang lain ingat, oh, habislah makfil ni, habis. Ah, tak ada. Ah, lepas tu bila dia buat macam tu dia tak ada blaming yang lain-lain semua sedar eh kalau kita sikap jujur kan kita tak akan direpriman kita tak akan dimarah kita tak akan diblame ya yeah? Dia, jadi dia macam psikologi kanak-kanak jugalah kalau kita marah-marah marah budak lama-lama kan? dia degil kan betul tak <laughs> jadi ada kita ni pun samalah eh uh, so tiba-tiba uh, timbul kesedaran bahawa bila dia mengaku bahawa merah dan tak kena marah. Jadi yang lain dah start membantu dia. Kan? Bila dah bantu maka slowly dia punya merah tu tukar kuning, tukar hijau. Ne? Yeah? Dan dia punya production start jalan. Jadi bila orang lain tengok ah ada kejayaan eh, dia orang pun masing-masing ah tu yang dia kata like a rainbow dia punya dia ada merah, ada kuning, ada hijau, ada biru kan. Ah so So masing-masing uh, masing -masing sedar bahawa they need to tell the truth. They need to be outward. So itulah dia. Uh, the kunci tu perubahan adalah leadership dia. Kenalah, janganlah kata orang tu terlampau uh, tegas sangat sampai you reprimand. No. Your job as a leader is to guide your your people. Okay? Right. Now. So bagaimana kita nak mendapatkan hasil adalah ya yeah, kalau kita ada model apa model lah tak semestinya 7S kan uh, dalam dunia ni ada macam-macam model untuk kita uh, strategize kita punya untuk menca mencapai hasil so kalau dalam ni kita gunakan 7S lah so uh, bagaimana kita nak dapatkan hasil eh? uh, ingat setiap komponen-komponen tu uh, ada dia punya ni kan uh, dia punya deeper things yang boleh me, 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 apa ni? menjana hasil. Ingat tak apa dia tadi? Dekat bawah tadi, dekat bawah triangle tadi apa dia? Anybody? Ya? Yeah? Dekat situ katalah behavior triangle dia kan? Bawah behavior apa dia? Ingat tak? Abijah mindset model tadi. Siapa ingat? Mindset, mindset. mindset. Yes, Cik Jamaludin Mindset. Penting ya. Yeah? So, jadi, kalau kita ubah mindset, behavior kita akan berubah maka setiap komponen-komponen uh, strategi kita dalam 7S tu akan tercapai. So at the end of the day hasil yang diharapkan boleh kata orang tu kita dapat. So itu dia. Uh, itu dia apa kata orang tu di rumusan of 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 uh agile mindset model. So persoalannya balik kepada title balik kepada title uh, tajuk kita punya webinar ni bagaimana menjana prestasi mari kita tengok cadangan penyelesaian dia ya yeah? cadangan penyelesaian dia pertama kita kena apa uh, kata orang pastikan bahawa ada perubahan mindset ya yeah? so untuk memastikan transformasi organisasi dapat satin ya eh? dan berjaya dengan signifikan tak cukup sekadar kita nak ubah strategi start, ubah structure sistem yang 7S tu lah, eh kita perlu yang pertama ada perubahan mindset kalau boleh start with the leader dan juga orang-orang rakyat-rakyat marhanya okey untuk step kedua adalah kita kena membangunkan kita punya pemimpin supaya menjadi role model ya Dan ketiga kalau satu dan dua ni ada tapi kalau kita tak tingkatkan sistem kita maka susahlah kita anak ni so ini adalah penyelesaian secara holistik ya jadi uh, saya nak memperkenalkan seorang lagi uh, CEO a uh, T system dia uh, bangsa Arab ya nama dia Adel Al Saleh Adel Al Saleh So uh, pada satu waktu dulu T system ni kan dia mengalami kerugian lah, mengalami kerugian. So uh, dia telah diperkenalkan dengan uh, program Arvinger dan mereka adopt program ni secara holistik ya, bukan setakat hantar orang dua hari khusus dah boleh berjaya tak ada. Memang susah lah kalau kita hantar khusus kan magic tak boleh happen lah. Dia kena ada the three level three level tadi A, B, and C that again. Ah uh, Marikitalihat video Machamana dear managed to transform. Satu Ognesasi Yang Malami Kurugian Inga Munjadi uh Satu Oganesasi Yang Untong I believe my first exposure to Arbinger was about twenty years ago. And it started with me reading Leadership and Self-Deception. It had a phenomenal impact on me as an individual. I found myself um, relating quite a bit to the concept, always uh, justifying my uh, issues and my challenges against somebody else versus taking ownership of it. Those concepts are so powerful to help you become a better leader, and then so powerful in an organization to enable the organization to perform in a very different way key systems is a company that's um, over 35,000 individuals and spread across the u.s. And, and asia, but mainly in europe. it's very um, uh, traditional. it's been around for a long time, very hierarchical in nature, not just from a decision-making, but also the number of layers in the organization. this old command and control and you know, hard management of people was so prevalent, so pervasive across the organization. Where people there were so skeptical about any potential changes possible. Nobody believed that the organization can change. It became very evident that without changing the cultural structure of the company and the cultural uh, beliefs and how we operate and how we work together, it would be very difficult to see noticeable results. We're doing some very hard things. Alright, mari kita lihat uh, proses transformasi outward mindset ya. Yeah? Uh, balik pada cerita Adel tadi, uh, mereka juga ada satu uh, what we call it uh, cawangan dekat Cyberjaya dan Arbinger Malaysia and Singapore telah membantu mereka lah on on on, on rolling out the whole holistic process transformation outward mindset ni. Okey, saya nak share dengan tuan-tuan puan-puan bagaimana dia punya roll out ya. Eh? Kita ada tiga fasa. Fasa satu iaitu perubahan mindset. Fasa dua adalah uh, pembangunan pimpinan, pemimpin dan fasa 2B adalah peningkatan sistem. Di floating meeting control ni. Eh? Mengganggu eh, ke atas tu. Eh. Alright. So, uh, fasa pertama. Fasa pertama, kalau kita nak satu-satu uh, program tu berjaya, maknanya everybody kena bercakap dalam bahasa yang sama. Ya. Yeah? Everybody must speak the same language. Kalau so, tak ada nanti uh, management kat atas cakap lain, orang yang bawah ingat benda lain. Jadi ada masalah komunikasi. So we need to have the common language. Macam mana kita nak have the common language? Adalah uh, setiap anggota kalau boleh apa yang kata orang tu uh, diberi latihan on outward mindset. So dalam latihan ni kita ada beberapa alat yang kita akan perkenalkan seperti self awareness, collaboration, accountability dan influence ya. Yeah. Dan uh, lepas lepas apa kata tuan tu workshop 2 hari tu kan, workshop 2 hari tu kita ada 8 week. Yang ni complimentary ya yeah. dalam dalam kita letakkan dalam app complimentary selama 8 minggu uh, akan di keep track of the progress of participants. Ya. Yeah ia ya, melalui melalui apps ya. Then uh, juga digalakkan uh, ada implementation coaching. Ya. Eh uh, lazimnya kan kalau orang pergi kos dapat 2 hari atau 3 hari kos uh, balik dia akan tutup. itu uh, memang saya dah mengalami banyak pengalaman uh, people do not practice what what they have learned. So eh uh, elok kalau ada coaching ya, coaching. Either one one or one-to-many. Then, uh, untuk organization yang besar kan, jadi sukar eh, untuk kami ada limited trainers, jadi kami uh, galakkan supaya kita ada internal trainers. So kita ada program apa dipanggil, Train the Trainer on Outward Mindset. So kita akan menjadikan pakar dalaman untuk menyampaikan dan memberi maklumat sokongan kepada semua elemen-elemen outward mindset. Di samping tu bagi siapa yang tak sempat untuk attend workshop dua hari kita ada satu program online eh ada orang panggil e-learning ada RBJA dia panggil online learning. Ini adalah latihan secara self-paced. Latihan kendirilah. Mereka boleh belajar secara online. program ni kalau tak silap saya dia boleh berjalan sampai dia ada 10 modul ya. Nanti saya akan cerita lebih lanjut. on on this online is I I I I you know I'm very excited to share that because I think it's the best in, one of the best lah if not the best in the world. And then the uh, the second stage eh, ialah bagaimana kita nak membangun pemimpin. Ini penting. Di samping rakyat marhin pemimpin tu penting untuk membangunkan diri. Jadi uh, antara latihan pemimpin outward kita membangunkan supaya pemimpin tu ada accountable ha? boleh mem menjadi, mem membuat orang accountable kalau rakyat marahin, mereka perlu accountable tapi untuk pemimpin dia lain sikit kita ajar mereka macam mana nak membuat orang mereka accountable eh and then macam mana nak meningkatkan kolaborasi menangani konflik uh, and uh, perhubungan especially industrial relation ya yeah? kita memperkenalkan alat penyeliaan outward mindset dan juga kita akan ajar cara-cara nak buat game plan, leadership game plan. Ha, juga macam tadi, kita ada juga train the trainer untuk pemimpin dan juga coaching session ya, penting coaching session. Dan fasa kedua B adalah sistem, ya. Kalau kita dah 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 kata orang tu roll out to everybody, kalau tak ada sistem susah sikit. So kita kena pastikan ada peningkatan dalam sistem. Uh, yang ni biasanya kita syorkan diadakan quarterly lah suku tahun di mana maybe uh, melihat dari segi perubahan polisi prosedur because kan kadang-kadang proses dah berubah kan so kita dah improve the process so policy prosedur kena ubah then ah uh, industrial relation pun penting on this eh? and, and and also mentoring program for the leaders ya yeah? and Uh, satu lagi program yang kita perkenalkan adalah pelaksanaan strategic planning ya plan strategi executive coaching untuk all these uh, high end leaders dan juga penilaian yang penting kita kena review baliklah kita kena review uh, periodically kemajuan setiap peringkat uh, kita nak ukur macam mana mindset mereka di peringkat-peringkat tertentu ya dan juga KPI because itu yang biang dia and the end state tu ya yeah. KPI mesti capai atau exceeding KPI right okay. saya nak share dengan tuan-tuan eh -tuan, this i'm very excited to share this because uh, saya dah pergi banyak ya yeah, banyak uh, online learning atau e-learning yang self paced learning ni kadang-kadang bila buka lima, tak sampai 5 minit kita dah switch off kita tidur bosan tapi program outward mindset online ni adalah di di apa ni di uh, rangka supaya dia macam Netflix tau. Uh, macam yang episod-episod tu kan. Lepas ni kita nak tengok episod seterusnya. So tak bosan. Eh, is an experiential learning dan ada 10 modul, 33 session dan uh, kalau kita uh, kata orang tu registered uh, the program boleh berlanjutan sampai 6 bulan dah. Uh, 6, 6, bulan lah eh. Tapi saya boleh garanti lah kalau you dah ni eh, dalam dua minggu you dah, dah boleh settle lah. Eh, because you akan excited untuk tengok modul se, modul seterusnya. Okay, uh, saya akan tunjukkan sedikit sampel, sedikit sampel on this outward mindset learning online. Kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, berminat, saya akan hantar link ya eh, untuk you register, untuk register. Eh. So you can have a katakan -kata tu free preview of the, two of the uh, ten modules lah. Okay, let's watch the sample of this online learning. Welcome to Outward Mindset Online. In this course, you'll be learning from the experiences of real people, not actors, who will help you understand your experience by sharing their experience. You'll learn from teachers and doctors, mechanics and CEOs. Parents wrestling through challenging situations with their children. You will learn from police officers and bankers. They are all on this learning journey, too, and we'll sit next to them as they wrestle with and discover new ways to tackle a range of challenges. You'll grapple with complex boardroom challenges. We had to cut uh, $100 million, and we had 30 days to tell corporate how we were going to do it. You will see with new eyes solutions to the routine but painful struggles of our personal lives. You don't deserve as much as you think you do, you know, you're affecting other lives, you know, and other people. You will find yourself in the back of a SWAT van, and you'll witness innovative approaches to conflict in high stakes and dangerous situations. And you will see what it takes to transform blighted neighborhoods. You will work through how to solve the challenges of operating a hospital emergency room and an inner-city high school classroom. You will see that the impediments to success in a high-profile entertainment organization are really no different than the problems people face in running a wilderness treatment program for at-risk youth. Most importantly, you will discover that all of these challenges, the problems faced by people in every organization, have the same root cause. What challenges are you wrestling with right now? What problems do you want to solve? And why has it been so difficult to enable real change? What's getting in the way? Ah, uh, uh, you tengok the the the, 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 apa ni, the sample module memang, uh, I boleh show memang you akan Alright, uh, let's see ya. Eh? So what's next after this what's next so uh on the 1st and 2nd February uh Malaysia akan uh mengadakan satu virtual workshop yeah two day workshop on developing and implementing outward mindset Dan this is a uh, HRDF claimable eh? the, remember the date 1st and 2nd February Monday and Tuesday and then uh kalau berminat yeah, saya nak you can contact us eh uh, buat temu janji dengan pihak binja untuk memahami uh, what help that we can offer you ya yeah? what help that we can offer you uh, after this we will communicate via email ya yeah? uh, to some of you and eh uh, kita boleh juga menganjurkan internal workshop kepada big organisation and this is also HRDF claimable And then on the 3rd uh, and 5th February, kita akan mengadakan uh, facilitator training. ya Tiga hari, Rabu hingga Jumaat. Secara bersyul juga. Tapi prasyarat untuk en uh, enter this uh, facilitator training, training uh, kena pergi di apa kata orang tu, the two-day workshop, developing and implementing outdoor mindset. And uh, kalau organisation nak memastikan um, Berjaya atau tidak the program, the holistic program, kami syorkan ya supaya workshop tu dijalankan secara vertical intake. Apa yang dimaksudkan vertical intake adalah uh, peserta dia kalau boleh ya, daripada satu unit yang sama atau department yang sama. Jadi kita buat pilot project ya. Kita buat pilot project supaya mereka dapat merasakan impact daripada program ini. Jadi kalau berjaya maknanya benda ni boleh di roll out to the whole organization. Okey, sekali lagi uh, workshop ni boleh dijalankan dalam dua bahasa kalau diperlukan. We can be both run it in bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Right. So, uh we have come to the end